Bro, one sure. Senti. On the day one kerja tu yang kami step, ni yang kita talk terlong. Sabling spay, balap saya tu berau. Sabling kerja setiap hari. Maaf hima, saya kerja yang setiap malam. Ya kerja tak sengit eh, maaf hima. Ni yang kita talk, mersin sedang mersin talk. Talk teh, talk kerpayi. Namar habia saya kebun kambang. Kena payah pi, pindah setiap nenei, cakap berau marah. Ngaru, mentas step dari habli cim sedukan. Ha, kaya yung pair doon siya tau. Ano yun tayo? Kaya yung tunga kasi nga ba? Pero kami yung koto buro yung piyabado ko na gano'y. Api sa spay, ban pan ay ruto ko sa ngay. Kano? May spa. Tangay spa, hado ko na gano'y piyab. Baduk ta, apra mo. Muntali, lalay tayo apa na'y. Tip siya na ito buro yung may sure. Ta spay, lalo ko ba ablan? Di sure ba ablak ro. Kau bisa ayuh ke dah? Bisa bayar thang. Thang ayuh ko. Thang berstiap i. Ayuh sura. Macam mengarah. Oh, kita mau. Tuk piklet atau lain spa. Saya thang lebat ngasan spa. Hey, cop tay pirer. Rayu nung kendang. Di step pertama rayu sini. Dalam job makanaru. Ya kau bayar thang ti. Ngangin ngan siok biang kain. Satang dari am ngete. Ya pi hey. Tay te. Patun bi pi dengan ikatai te. La pirer. Tu lebih barat ti, film raya nak ko? Shoo, kait kain yang tiada yang film raya, bahaya cuci som kain bete. Penitenat ya nak ko? Tang babun kum naik te, penitenat ya baru yang. Long ni am, bapin aina yang ah. Long rebil ya, shoo ini. Sih, dapat tiada tang aite te, sih. Kublay mah? Naik ong tu yang kublay, kait tua barat lah. Seorang pada lagi ke pertengong. Lain. Oh iba. Nanti le buat nanti uha. Oh iya tengba. Kasih lapat kan yang semua berujung dia. Dan apa dah berat ya? Amni merat. Mentah pin ngapi kepisa. Kan sepoi pat kapori pin am. Api kaya ngata. Hacim im cung ngata. Tapi pisai se. Ap ngebai cunghun. Pin sesuatu anda kapor kelayan. Ngempen kelar ya, ngerai terjadi selanjutnya di pada ketahuan masuk kerangkai. Nih, jinang pahit mau kongtai. Kongtai? Ah, kakak. Oh.
pakai kecuh kecuh. Pih yang pih ni. Abro musra. Wan mata bro. Wan rusda ngalas temian ba atong itu bro. Menit para wan rusden. Hai sini mulai pih. Wan ai umi itu berwa krek sa. Tu krek. Kum tau. Oste. Hai cuai cerelang hereng amo. Kata dia dah bro teh. Yang mandir dina bro no. Ong ipi ma. Oste. Tangwa dedap tok kamu ipi. Buat kamu suk no. Sisa. Lihat sisa bi. Ada tu kira berapa? Dedap mu yang ni. Eh, lihat citra dia. Ya nak. Beli ma. Hei balap buat kami ngah. Kong, di koper lagi yang ikam ra, sama lagi yang kendang. Kong, ini muka gaya yang sebaya ni. Ada pebi ya? Dah mampai dah. Tuh sengir, em dah mampai, mentar mampai. Ini muka gaya yang semai. Ada kan? Oh, di mana pih mau tebu makan? Haos deh, main passion ah? Oh, main, kamu sudah dah yang, iwan tengteng tengbar, iwan kenyang apa? Itu beri buat cintre? Deh, kami apa kata? Iwan kenyang apa? Itu beri buat cintre? Deh, itu nakin, baik ikut selaru, selaran lu deh. Tak betulnya. Ini bukan office. Tapi kau kena dia. Kalau kerja kambai mai tidak perlu tajuk itu kan? Kami ya. Dah ketua kawat yang baik dia. Oh, mama ni sangat hebat sekali. Adi, kena ke kamp. Tiap ke kamp, yap nak kamp ni mana? Dalam kerajaan ni mana? Tuan kan, yang punya nak ikam pada benek. Ani, kenyok hei, kung betul kaca ikam telah terlupang hei. Nyok, lena ngah, man rang nai dah. Ahe, mak mak hei, kung mana ikam dah. Ni kuat setera kung mana itu nyok, nyok lena ngah. Dah kawat yom eh serial dah. Nyok, nyok cuy, ni kuat kam kung mana itu. Cuy sa, ni. Ya kan ni, ngah cuba. Bangun tiup kira bapa hendak bersenang. Jadi bersenang tak? Berkami mah. Hera, kuat berapa bahang? Bangun pak, yang hajut. Jam ni pulam. Kekam penyok, kau papi temui. Nih, penyok fay. Nih nyok, penyok fay. Nih, dah, dah. Itu kam hana dah. Syuk, syuk, syuk. Dah itu hana tak kam. Baru ni pulam, sabut pada ngah. Dah. Ofis pada siapa? Ofis. Ke ofis yang pilih ke bahaya, ha? Yuk pilih nak bentrei. Kamu kata kan, bahaya ofis dah. Tulah pernah bahaya, ang? Kajing hek tulah kat kamu bentrei yang pilih, kan? Tuh, ya nak. Benar nak tak ke ofis. Ya. Siapa yang mau tak ke ofis? Apa kini, Wan? Wuh! Itu kenar ke tak ke ofis? Wan, kan? Kedua sini, kan? Ani. Katai kamu tak buat pias? Katai kadai jika sah jumpi kan? Kau tak? Jika sah katai, mut ngas niang na. Ani sepi, beri semua buat pias jumpi. Ani, tak buat pias. Kau balik tu dok kau. Kau, aje yang hei. Ani, kau yang rasa. Kafes minat kecil bukan ya? Lah, yang kata kafes, kata yang kafes jumpi ke bahaya. Kenapa kata kafes? Kata yang kafes jumpi ke bahaya bah. Ia ke kelau rom kafes. Kata yang kekam berpintai pada tu keluar berpintar ti. Nih,
Ya hab kerdan sura. Ro ketika kam, ro ngate. Tak kam hek kerdan mate ketika kam. Hek kerdan lu pi, to dek kon. Tetor. Ketau ngelepas tok wa. Ketau pekam hek mak ketau. Nih, kum kena kam tebun supaya iyang ra. Ngamuk ketau ke pasu, sanya hapis kentau se. Kakam rep kam desa kakam. Dek te dekin, tang ba kakam rok kerdan kum nyahap su te. Toh, pasu ngapi lada bentre-bentre. Nih, saya pilih pima, kum kena kakam te. Wan ada wet Hebrew, ngate langi kena cekam. Ano ay tu kon hit, ini kulon fe hit. Anak tu korang, terak ngarang cekam. Anu nih, kau kerja nak kekam tapi hap surah. Ma, buat lo dah weh. Toh, nak pergi sampai jago ipi. Ya, yo sulong dah kau. Toh itu. Kau mudah cekam kat terai ngata. Ya hap kerja siaran ni. Ma. Nih, wan ni kabar riap dah. Nang lak barek sini ngiyeng pai. Tapi sikri kam lagi. Nih, kata Lina, kau riap sunda. Lina pai ngada. Kai tak kam ai dah. Ani kai ni di suara ke sian? Nih, kata Lina kan kan susu. Nya, lale. Nang sian. Kata ki kon sela jong pi, kenapa yo tak mate nak kam sekali dia. Beliau ya, lalai ngeduk wah, ngeduk zet lah. Kau bisa? Ah, ngeduk zet? Kemud pidang nang tong abi ke heke? Berkan perang ke tip-top nge, pat kau pira pay. Amat keren perang ke ngat deh. Yuki miau. He? Kemud kemud ta, ngeduk zet? Kemud, rapi kencet deh ngak ya? He? Mana ngeduk zet pay? Hei, naik bang kamera, nama rebun nak kam. Balai dia pelai nak. Masuk ke tukar skim. Pelai sama saya. Mami ke? Ma? Tuh, tak ada pilihan di sana, Mi Biang. Hei, update suatu office. Klaim update dia. Ngarawan surah. Balik. Hei, nak pilih saya ringan. Apa kuat ngarang? Angas nyu kan jaba pim don rengkat ban nga mangka mit ngaruma